natural lah. Lagu tu jatuh kat kodi di meja. Ni. Pastu di sini kan. Sini kodi juga. Okey, jom. Kita main dari sini. Siapa dulu eh? Ya, kita pas habis tu. Jom kita mulakan dia dekat kodi. Ni, dia ni. Tayang tiga tu fret nombor 7 lah. Yang tayang tiga, fret nombor 7. Lepas tu pergi fret nombor 6. Lepas tu naik tayang nombor 4 ni. Fret nombor 7. Lagi sekali. Yang petik. Lepas tu tarik. Tarik lagi ya. Lepas tu yang sebelah ya. Yang ini kod D, ini pun kod D. Tadi dia ambil kod D sini kan. Lepas tu dia ambil kod D ini. Ini kod D ini. Sama macam ni. Tapi dia di usaha ini yang kecil pula. Ya? Nah, dia punya berikan tu. Kod D ini, pegang kod D terus. Kan? Tapi ambil tarian 3 tu fret nombor 6, 14. Yang ini pula tarian 2 fret nombor 15. Lepas tu tarian 2, dia pergi tarian 2 fret nombor 17 eh. Lagi sekali ya. Okay, dia balik sini. Tarian 2 tu fret balik fret nombor 15. Lepas tu dia naik tarian nombor 3 tu fret nombor 16. Okay ya. Petik tadi. Petik lagi. Lagi sekali ya. Okay, dari mula. Okay, pas sudah pergi. Kunci kan. Ini kan. Ini pun ini juga. Okay, saya buat dulu ya. Ya, dah pasal situ. Jadi kita ambil kod sini. Dia kod yang kod G. Jadi kamu ambil kod G ni. Ni. Ya. Kali itu dua tu. Fret nombor 8. Lepas tu fret nombor 7. Lepas tu naik atas tarian 3. 3 ni 9 dengan 7. 9 dengan 7. Okay. Ya. Nah, dia mainkan chord G ni. Tapi kalau dalam chord dia pergi G. Kalau dia main di sini G. Lepas tu dia ambil turun. Lagi sekali ya. Okay ya. Ya, dari sini kan. Fret nombor 11. Lepas tu pergi fret nombor 12. Lepas tu fret nombor 14. Ya. Ya. Okey, tarian nombor 3 dan 4 ni. Tarian nombor 4 fret nombor 11, lepas tu 12, lepas tu 14. Pada turun pergi tarian nombor 3 sama juga fret nombor 11, 12, lepas tu 14. Nah, yang ni yang turun tarian nombor 2 ni lain sikit. Tadi sini kan, dia start tadi, fret nombor 11 kan macam ni. Lepas tu, tari yang dua tu, dia start tadi pada fret nombor 12. Lepas tu, 14, 15. Lepas tu bawah sama juga fret dia. Tari 1 tu sama fret dia, 12,
14, 15. Ini sekali ya. Sini kan. Maksud dari sampai fret nomor 17. Ya. Sekali ya. Patah balik lagi. Lepas tu naik trim 2 tu fret nomor 17 ya. Lepas tu pergi 15. Patah balik lagi. Sini trim 2 fret nomor 15. Fret 17 tarik. Pada tadi, jadi ini pegang tali nomor 1 tu fret sama ya. Ya, petik tadi, ini biarkan atas, petik bawah, pas tu turun, trim 2 tu ya. Nah, sini last ya. Tali nomor 2 tu sini last ya, dekat fret nomor 15 ya. Ya, sekali ya. Sorry. Tak boleh. Kemudian petik tadi saya bisa apa cuba bunyi tu. Nah, ya. Nah, sekali ya. Dia macam ni je. Trim 2 tu fret nombor 14, 15, 14, 15. Lepas tu turun pergi ke trim 1 tu fret nombor 17 eh. 1, 17 eh. Trim 2 tu 11 dengan 14 dengan 15. 14, 15. Lepas tu trim 1 tu terus pergi fret 17. Sorry. Di sini ulang-ulang yang tukar ni trim 1 ni fret 17 dengan fret 14 eh. Ya. Yang 2 ni trim 2 ni sama aja. Ha. Ni 14 kan? Yang 1 14. Okey, trim 2. Betul. Ni trim 2 kan? Ni fret nombor 17. Okey. Lagi saya buat perhana. Sini ulang-ulang sampai dapat. Okay, so we are. Terlindung hak cipta terpelihara. So kalau kita buat lagu ni, lagu seruan ni, kamu minta kan. So lagu ni kalau saya nak buat, saya boleh buat, tapi saya tak boleh monetize video saya. Sebab maksud monetize tu ialah iklan tak masuk. So kalau iklan tak masuk, jadi saya tak dapat income lah. Saya boleh buat, tapi ialah saya mencukupkan tadi tu, saya buat macam saya buat sia-sia kan. So apa nama tu, iklan tak masuk. So lagu ni, lagu ni dah dilindungi YouTube yang dilindungi. So ada orang dah buat apa ni, versi seruan ni yang mengajar kat YouTube tu banyak. So kalau anda tengok yang
yang mengajar YouTube lagu seruan tu yang Melayu punya lah, kebanyakan yang Melayu. Saya tu saya tak banyak buat lagu Melayu sebab bila saya buat lagu Melayu, banyak lagu Melayu yang di-tag dengan YouTube yang dah dilindungi oleh YouTube ataupun dari syarikat recording. So bila saya buat, saya tak dapat income lah. Kamu orang boleh tengok, saya boleh buat tapi saya tak dapat income lah. Jadi saya tak nak buat macam tu. Jadi saya buat lagu yang apa nama tu, yang tak ada syarat lah, yang tak melanggar, macam lagu yang dah protect, macam lagu seruan tu dah di protect oleh YouTube. So ada orang boleh buat dah. Okey, kalau kamu faham lah. Okey, jumpa lagi apa nama video yang kita buat solo ni pula, Selatan.